Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ila arwahi muallif hadha al-kitab wa masyayikhihi wa walidayhi wa masyayikhina wa walidina wa li amwatil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fi masyariqil ardi wa magharibiha syai'un lillahi wa lahum. Al-Fatiha. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullahil azim. Allahumma aftah lana abwaaba fadlik wa inshur alayna khazaina rahmatik. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alayna bi rahmatika ya arhamar rahimin wa bi jahi sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi wa asrarihi wa anwarihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Ketahui olehmu bahwasanya tiap-tiap ilmu yang tiada menjauh akan dikau pada dunia, menjauh daripada maksiat, dan tiada menanggung akan dikau atas ta'at. Niscaya tiada menjauh akan dikau esok hari daripada neraka Jahannam. Ayat
hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpah kurnianya, curahan rahmatnya, altafnya, kelembutan dapat kita meneruskan lagi pengajian pada malam ini. Mudah-mudahan rahmat ini berterusan dan juga berpanjangan selepas daripada ini dengan berkah bulan Rajab, yang dimana bulan Rajab itu ialah bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah yang dimaksudkan dengan bulan Allah? Ini bulan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keampunan, dengan rahmatan, dengan kebaikan, dan juga dengan limpah kurnia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Sebab itu bulan Rajab ini disebut sebagai sayyid bagi syahrul istighfar, syahrul taubah, syahrul rahmah. Dia bagi bulan kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala dosa dan juga kesalahan kita. Bulan kita bertaubat daripada dosa-dosa dan juga maksiat. Bulan Rajab juga adalah bulan rahmat, limpahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan akan diangkatkan daripada kita wabah COVID-19 ini, apabila kita kesemuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila kita kesemuanya akan bertaqarrub, mendekatkan diri, mendampingkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan diangkatkan oleh Allah Ta'ala akan wabah ini, mudah-mudahan insyaAllah. Baik, jadi kembali kita kepada kitab Ayuhan Walad, yaitu pada muka surat 5, 2 baris dari bawah, yaitu pada katanya, ketahui olehmu bahawasanya tiap-tiap ilmu yang tiada menjauh akan dikau pada dunia daripada maksiat. Kan? Apa maksud tiap-tiap ilmu yang tidak menjauhkan kita daripada maksiat? Maksudnya begini, yaitu ada dua maksud. Yang pertama, bila mana disebut tiap-tiap ilmu yang tiada menjauhkan kita di dunia ini daripada maksiat, ilmu apa? Yang tidak menjauhkan kita daripada maksiat di atas dunia ini. Tak kira dalam ilmu apa pun, hatta ilmu agama sekalipun. Contohnya kita pelajari ilmu agama, tapi dengan kita mempelajari ilmu tadi tidak mampu menjauhkan kita daripada berbuat maksiat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti kita pelajari fiqh, kan? Yang dimana ilmu fiqh itu membicarakan mengenai halal haram, sah batal dan sebagainya. Tapi dengan mempelajari fiqh, kita juga tak mampu menjauhkan diri daripada berbuat maksiat di atas muka bumi. Maka ilmu itu tidak memberi manfaat, tidak memberi apa-apa faedah. Demikianlah juga kalau tuan-tuan kita kesemuanya mempelajari ilmu tauhid, tasawuf, tafsir, hadis,
diri ilmu itu manfaat, tapi kita yang tidak mengambil manfaat daripadanya, kan? Belajar, tapi kita bukan semakin dekat kepada Allah, sebaliknya kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apa kesannya, tuan-tuan hadirin hadirat sekalian? Tengok betul lagi kita buat kesimpulan. Dia kata tiap-tiap ilmu yang tiada menjauhkan dikau pada dunia daripada maksiat, dan tiada menanggung. Dia tulis situ menangkang. Kita kena buat sedikit dia tekam tu bagi jadi ko. Yang tiada menanggung, ya. Masa tiada menanggung, maksudnya tiada membawa atau mendorong. Di sini maksudnya begitu. Dan tiada menanggung, yakni tiada mendorong akan dikau atas ta'at. Tengok disebut niscaya, yakni tentu dan pastilah tiada menjauh akan dikau esok hari, yakni pada hari kiamat nanti. Masa esok hari itu, yakni pada hari kiamat nanti, tak menjauhkan dikau daripada neraka Jahannam. Allahu Akbar. Jadi itu bahasa kita. Bahasa kita cakapnya begini. Artinya di sini Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu menjelaskan dan memberitahukan kepada kita bahawa setiap ilmu yang kita pelajari, yang kita ketahui, tetapi ilmu itu tidak mampu menjauhkan diri kita ini daripada perbuatan maksiat di atas muka bumi. Dan ilmu itu juga tidak mendorong kita atau memimpin kita untuk mengerjakan taat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ilmu itu, tuan-tuan, di akhirat kelak bukan membantu, bukan menolong kita untuk melepaskan diri kita atau menjauhkan diri kita daripada api neraka, dan daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dinamakan apa? Ini dinamakan dia kebinasaan ilmu, kan? Sebab ilmu bukan semata-mata ada kelebihan, keutamaan. Ilmu juga ada kebinasaan dia. Kebinasaan ilmu itu bila mana? Iaitu bila seorang itu tidak beramal dengan dia. Dia tahu tapi dia tidak beramal dengan ilmu yang dia tahu, maka ilmu itu bukan memberi manfaat kepada dia, tapi sebaliknya memberi mudarat atas dirinya. Maka benarlah sabda Nabi, baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis. Nabi kita bersabda, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allah illa bu'dan. Kan dalam satu hadis Nabi kita sebut begitu, man izdada ilman, barang siapa yang bertambah-tambah ilmu, tiap hari dia belajar, maka bertambah ilmu maklumat, kan? Setiap malam dia belajar, bertambah lagi ilmu dan maklumat. Tetapi sekadar bertambah maklumat saja, ya. Sepatutnya bila bertambah ilmu, bertambah lagi taat. Bila bertambah lagi ilmu, bertambah lagi amalan kita.
Bila bertambah lagi mengenai satu-satu pengetahuan maklumat, maka bertambah lagi pula kebajikan dan kebaikan kita. Ini tidak. Semakin hari semakin bertambah ilmu, tetapi walam yazdad hudan, tetapi tidak bertambah petunjuk. Maksudnya tidak bertambah taatnya, amalannya, kebaikannya. Duduk tahap yang sama. Berarti seorang itu dia ada ilmu, tetapi dia tidak amalkan dengan ilmu yang dia tahu. Maka apa akan jadi? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, yaitu lam yazdad minallahi illa bu'dan. Tidak bertambah seorang itu kepada Allah, melainkan bertambah jauh dia daripada Allah. Bukan tambah dekat kita kepada Allah. Sepatutnya begini, bila seorang itu bertambah ilmunya, dia semakin bertambah dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila seorang itu bertambah ilmu pengetahuannya, dia semakin bertambah baik akhlaknya, kepribadian dia. Tapi tidak, bila seorang itu bertambah ilmu, semakin bertambah sombong dia. Bila seorang itu semakin bertambah ilmu, semakin bertambah ego, takabur dia, ujub dia, dan sebagainya. Na'udzubillahi min dzalik. Maka ilmu yang dia pelajari itu tidak memberi manfaat dan juga faedah buat dirinya, kan, untuk menyelamatkan dia daripada api neraka Jahannam di akhirat kelak. Allahu akbar. Na'udzubillahi min dzalik. Sepatutnya kita kena sebaliknya, iaitu bila bertambah ilmu, bertambah lagi rendah diri kita, kan? Seperti mana kata orang tua, padi bila semakin berisi, dia semakin menunduk, bukan semakin meninggi. Semakin berisi, semakin berisi, semakin menunduk, tawadhu, bukannya semakin takabur, sombong dan sebagainya, daripada sifat-sifat kekejian yang bagi sifat masuk rumah. Baik. Jadi perkataan Imam Al-Ghazali ini, nasihatnya ini muafakan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu seperti mana hadis yang kita baca tadi. Dan perkataan ini juga Imam Ghazali kata apa? Niscaya tiada menjauh akan dikau esok hari, yakni pada hari kiamat nanti, tak menjauh daripada api neraka Jahannam. Ini berdasarkan kepada hadis yang sahih. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna asyaddan nasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'u ilmuh. Nabi sebut begitu, kan? Sesungguhnya yang paling dahsyat, yang paling bersangatan azab pada hari kiamat kelak ialah orang yang berilmu tetapi ilmunya itu tidak memberi manfaat kepada dia. Apa maksud ilmu yang tidak memberi manfaat? Artinya dia ada ilmu tapi dia tak ambil manfaat dengan ilmu, iaitu tak ambil beramal dengan ilmu. Maka ilmu dia tadi memberi mudarat ke atas dia, sehingga menyebabkan dia ini tersungkur dan juga tersembam di dalam api neraka. Saya teringat satu hadis bila baca kitab Kifayatul Atqiya, syarah bagi Hidayatul Azkiya, matan Hidayatul Azkiya ila Tariqil Awliya, karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari.
Kemudian matan itu disyarahkan oleh Syekh Muhammad Syata Al-Makki, namanya Kifayah Al-Atqiyah, menceritakan satu hadis Nabi SAW. Nanti di akhirat, nanti di dalam neraka apinya akan jahannam, kan? Ada satu orang alim dilempar, dicampak, bahasa kita panggil dihawing, kan? Dilontar, dihawing, dicampak dalam api neraka, berguling-guling. Maka penghuni api neraka itu pakai tengok, siapa dia ni terguling-guling terurangan. Bila kawan tu berbangkit daripada guling, tengok-tengok, terkejut penghuni api neraka. Kan dia ke yang duk mengajar kita dulu tu? Semua penghuni neraka kenal dia ni, duk ajar kita dulu di dunia ni. Ajar kita suruh buat begini, buat begini, buat begini. Pasal apa dia kena lempar dalam api neraka? Sepatutnya dia kena masuk syurga lah. Sebab dia ajar kita buat baik, tapi kita tak buat. Tapi dia pula yang masuk dalam neraka sama dengan kita. Ya kan? Dia maka kehairanan itu hilang, terjawablah. Kerana apa? Kerana dia ajak orang, dia alim, tapi dia sendiri tak beramal dengan apa yang diajarkannya itu kepada orang lain. Inilah maksud hadis tadi. Inna asyaddan nasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'hu ilmuh. Paling dahsyat azab pada hari kiamat kelak iaitu orang berilmu tetapi dia tidak beramal dengan ilmunya. Patutlah kita ni, guru-guru, ustaz-ustaz, syekh-syekh ni kena takut. Jangan kita kata, oh aku ajar orang, aku lepas dah. Jangan. Kita kena takut. Kita ajar orang, sepatutnya kita dulu kena buat apa yang kita ajarkan itu kepada orang lain. Ataupun apa yang kita ajarkan pada orang lain, lepas kita ajar balik kita buat. Sebab tu ulama berpesan, bila engkau duduk di hadapan orang mengajar manusia, ingat sebenarnya bukan engkau ajar orang lain, tetapi engkau ajar diri engkau dulu. Ingat begitu. Kita main mengajar orang ni sebenarnya bukan ajar orang sangat, nak ajar diri kita ya sebenarnya. Sebab apa? Kita orang. Kalau ada ajar orang yang diri sendiri tak ajar, ini bahaya, mudarat. Na'udzubillahi min dzalik. Tuan-tuan bayangkan. Kemudian saya terfikir pula bila Nabi SAW sebut orang alim yang ada ilmu, kemudian dia mengajar kepada orang, dia sendiri tidak beramal dengan apa yang dia ajar itu, dia akan dicampak ke dalam api neraka. Nabi kita Muhammad SAW menggunakan perkataan ulqiya finnar, dicampakkan dia dalam api neraka. Tuan-tuan bayangkan, campak ni bahasa kita panggil balempar, hawing, apa lagi? Bahasa Kedah kita panggil balempar, hawing, lagi humbang. Itu bahasa buku kan, humbang. Tuan-tuan bayangkan, istilah campak ni bukannya campak sikit-sikit, dia kuat kan. Tengok. Maka saya teringat dalam surah Al-Mulk, bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan
Ahli neraka ini bila mana mereka masuk ke dalam neraka, bagaimana kondisi ataupun keadaan mereka masuk dalam neraka? Tuan-tuan, adakah seperti mana tuan rumah dia sambut tetamu, sila masuk, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum? Adakah begitu? Seperti kita sambut tetamu, tafaddalu, sila, marhaba, gitu kan? Adakah ahli neraka masuk ke dalam neraka begitu? Sila, malaikat kata sila. Kalau macam tu rasa kau lah sikit, tak? Cuba tonton, perhatikan di dalam ayat Quran Suratul Mulk, ayat yang berbunyi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Cuba bayangkan, Allah Subhanahu wa ta'ala mengguna perkataan kullama ulqiya, setiap kali dicampakkan. Kullama ulqiya fiha faujun, setiap kali dicampakkan dalam api neraka itu satu jamaah, satu kumpulan yang ramai, kan? Allah Ta'ala guna perkataan ulqiya, dicampak. Bayangkan tuan-tuan, kalaulah kita duduk tempat yang tinggi, dicampak ke bawah tempat yang dalam, sakitnya lah ke mana? Sakit azab tu pun tak tahu nak apa lah. Lepas itu kena azab lagi pula dalam api neraka. Allah. Kalau nak cuba nak test tengok, tuan-tuan ni bangunan tingkat 1, cuba terjun tengok. Jadi kena sakit ke tak sakit? Kalau kita kata tingkat yang kedua aku tinggi sangat, kita naik tangga 3 anak tangga sudah, lepas tu stand, macam yang stand dalam layang, sakit ke tak? Sakit, kan? Itu baru 3 anak tangga, bukannya lagi ni dalam api neraka ni. Ya Allah, demikian tu takut. Okay. Sebab itulah dalam peristiwa Isra Mi'raj kan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan azab bagi orang-orang yang ada ilmu, pandai cakap tapi tidak buat dengan ilmu. Lagu mana azabnya? Tengok dalam peristiwa Isra Mi'raj yang disebut sebagai golongan, bila Nabi kita tengok mereka ini apa? Gunting lidah, jelan lidah, gunting putih, sambung balik gunting pula putih, sambung balik gunting pula putih. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril, mana ula, siapa mereka itu wahai Jibril? Maka Jibril menjawab, haula'u khutaba'ul fitnah, mereka itulah khutaba'ul fitnah. Khutaba' jamak daripada perkataan khatib. Tu khatib baca khutbah, itu kan? Siap. Siapa yang jadi tu khatib baca khutbah, tu perang-perang orang ya, dia sendiri tak buat, siap. Contohlah kena gunting lidah di akhirat nanti. Itu kan maksud, ya itu salah satu maksud. Jadi kamu kalau gitu kami tak mau jadi tu khatib, tak kena jadi juga. Maksud khutaba'ul fitnah ni maksudnya apa? Khutabah dalam bahasa sekarang dipanggil juru cakap. Khatib maknanya juru cakap, maksudnya orang yang pandai bercakap tapi tak reti buat. Ngajak orang pandai suruh buat gini tapi dia sendiri tak buat.
ngajak orang supaya orang sabar, dia tak sabar. Ngajak orang supaya tawaduk, dia takabur, tak tawaduk juga. Ini disebut sebagai khutabahul fitnah di dalam peristiwa hadis, peristiwa Isra Mi'raj. Maka takutlah kita. Kita duduk tempat lagu ini cukup takut dan bimbang. Hati kita niat datang mengajar ni bukan ajar orang, ajar diri sendiri, nak menghidupkan balik syariat Muhammadiyah, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lain tak bukan melainkan nak memperingati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, itu saja. Dan nak berpesan-pesan dengan kebenaran, dan juga nak berpesan-pesan dengan kesabaran. Itu saja. Mudah-mudahan kan dengan niat yang baik itu, insya-Allah Subhanahu wa taala memberi faedah dan juga memberi manfaat. Kita dapat mengamalkan dengan ilmu dan dapat meninggalkan maksiat dan dapat melepaskan kita daripada ancaman azab siksa di neraka di akhirat, kan? Itu. Itulah yang disebutkan dalam hadis ini atau perkataan ini. Lalu kata musannif kita, maka apabila engkau tiada beramal dengan ilmu engkau pada hari ini, maksud hari ini, yakni ketika kita hidup di dunia ini, dan tiada mendapat engkau akan beberapa hari yang madiyah, artinya masa-masa yang berlalu, niscaya berkata engkau pada esok hari kiamat, kan? Niscaya berkata engkau pada esok hari kiamat, maka kembali olehmu akan kami supaya kami beramal akan amalan yang saleh lain daripada amal yang telah ada kami beramal akan dia. Tanya tu Haji 45 minit kakak. Jadi kita nak pergi laluan azan dulu kan? Tempat azan baik sini azan dulu. Nak kena tanya lah dulu. Tanya tuan rumah dulu. Allahu Akbar.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatu al-qa'imah ala sayyidina Muhammadin al-wasilati wa ba'du al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Baik, tuan-tuan gitu. Jadi begitulah seterusnya. Maksudnya yang nak disampaikan oleh yang mulia Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu ini ialah setiap kali kita mempelajari ilmu, maka kita ikutkan dengan amal dengan ilmu tersebut, kan? Sebab apa? Sebab dua belah pihak. Orang yang beramal dengan tidak ada ilmu, maka amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah juga orang yang ada ilmu tidak beramal, maka disiksa, diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, sebab itu dalam matan Zubal, Syekh Ibn Raslan Ad-Dimashqi radhiyallahu ta'ala anhu menyebut, fa'alimun bi'ilmihi lan ya'malan mu'azzabun min qabli 'abidil wathan wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Orang yang ada ilmu tapi tidak beramal dengan ilmu, maka orang ini akan diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum daripada diazab si penyembah berhala. Tengok itu kan. Dan tiap-tiap orang yang beramal tanpa ilmu, maka amalannya ditolak, tidak diterima. Jadi ke mana kita ni? Ada ilmu tak beramal dengan ilmu, kena siksa. Kita beramal tak ada ilmu, amalan kita tak diterima. Habis nak buat gimana? Solusinya, penyelesaiannya ialah mana? Himpunkan dua-dua sekali, iaitu ada ilmu kemudian beramal dengan ilmu. Maka kata ulama, al-ilmu ma'al amali nurun ala nurin fatuba lilladhina ala hazain. Allahu Akbar. Disebutkan ilmu disertakan dengan amal, itu cahaya di atas cahaya. Maka beruntunglah, berbahagialah, bertuahlah bagi orang-orang yang ada di atas dua ini, yaitu ada ilmu kemudian beramal. Orang ini beruntung, bertuah, bahagia di dunia dan juga di akhirat. Ini solusi dia. Ini penyelesaiannya. Kita belajar bagaimana caranya tentang kita belajar, kita niat. Aku belajar bukan semata-mata belajar, tapi aku belajar nak beramal sekadar aku mampu. InsyaAllah Allah Subhanahu wa ta'ala akan bantu dan tolong kita, beri hidayah dan juga taufik untuk beramal dengan apa yang kita belajar itu, walaupun satu kali. Walaupun satu kali. Sebab dalam kitab Al-Azkar, Imam Nawawi mengatakan bahawa seorang itu bila mana dia tahu satu benda kemudian dia beramal sekali saja, maka dia dikategorikan sebagai orang yang beramal dah dengan ilmu tersebut. Cukup dah. Walaupun kita tak buat banyak, sekali pun sudah cukup. Lepas dah kita daripada tuntutan amal tadi. Tapi kalau boleh buat banyak kali, berterusan, istiqamah, konsisten, itu lagi bagus, kan? Sebab apa? Sebab ilmu itu nur, cahaya, amal pula cahaya. Maka sebab disebut al-ilmu ma'al ilmi nur ala nur, cahaya di atas cahaya. Fatuba lilladzina ala hazaini, beruntunglah, berbahagialah, bertuahlah bagi orang yang berada di atas dua ini.
Ada ilmu, kemudian beramal pula dengan ilmu. Kita usahakan begitu, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Baik, maka kita tengok pula seterusnya, kita sambung kan. Dia kata, maka apabila engkau tiada beramal dengan ilmu engkau pada hari ini, masalah hari ini artinya di dunia ini, bila kita pelajari ilmu kemudian kita tidak beramal dengan ilmu yang kita pelajari tadi, apa kesan dia? Dan tiada mendapat engkau akan beberapa hari yang madiyah, yakni hari-hari yang berlalu. Madiyah itu maksudnya yang berlalu, yang lepas-lepas dah, yang lampau dah, kita tak dapat. Contohnya begini tuan-tuan hadirin sekalian, seperti kita pelajari satu ilmu jenis amali 20 tahun yang lalu, kita dah belajar dah kan 20 tahun yang lalu. Tapi semenjak kita belajar 20 tahun yang lalu, kita tak pernah beramal. Nah, jadi bagaimana untuk kita nak memperdapatkan balik amal yang kita tinggal 20 tahun yang lalu? Sebab kita belajar dulu, kita tak sempat nak beramal. Jadi bila kita tak beramal dengan dia, tak beramal dengan dia, mungkin di situ ada dosa dan juga kesalahan. Jadi bagaimana nak mendapatkan dia? Ialah dengan kita bertaubat kan. Dengan bertaubat itu satu cara. Dan yang kedua dengan qadha balik apa yang kita luput, yang kita tidak buat dulu. Contohnya begini, kita buat contoh sekali lagi. 20 tahun yang lalu kita mempelajari mengenai bab zakat. Zakat wajib dikeluarkan. Tiba-tiba kita tak buat keluar zakat. Sampai ke hari ini kita belajar lagi, zakat ni wajib. Oh, aku 20 tahun dah ni tak buat keluar zakat ni. Pada buat lagu mana? Maka kita dapatkan balik dengan taubat. Bertaubat, astagfirullah, astagfirullah. Cukupkah dengan taubat? Tak cukup. Bahkan kena qadha balik. Qadha balik amalan-amalan yang kita luputkan itu dengan kita membayar dan mengeluarkan zakat semula. Itu cara dia kan. Baik. Ataupun kita buat contoh begini, buat contoh masa-masa yang lalu. Contohnya 15 tahun dulu ataupun 20 tahun dulu ni, kita ada masa untuk sembahyang, untuk berzikir, untuk baca Al-Quran. Tapi masa tu kita guna atau kita habiskan kepada perkara yang sia-sia, tak ada faedah, tak ada manfaat. Untuk kita nak mendapatkan balik masa kita yang luput dulu tu bagaimana? Iaitulah salah satunya, kita jangan tinggalkan baca Subhanallahil Azim kan, adada khalqi wa zinata arsyih kan, yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada isterinya Sayyidina Juwairiyah kan. Kan di dalam dia disebutkan satu ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak pergi ke masjid, tengok si Sayyidah Juwairiyah ini dia duduk berzikir di rumah. Nabi kita pergi ke masjid kan, itu. Lepas itu Nabi kita selesai sembahyang subuh di masjid, semua selesai, semua dah sembahyang duha. Kami Nabi kita balik, tengok Juwairiyah, Sayyidah Juwairiyah masih lagi duduk di tempat itu, tak habis lagi berzikir. Maka Nabi tanya, wahai Juwairiyah, kau masih di sini kau dari tadi lagi? Ya, masih di sini wahai Rasulullah. Engkau baca apa? Semua amalan-amalan yang kau baca tu
Kalau engkau gantikan dengan zikir ini, samalah dengan amalan-amalan yang kau baca tadi. Subhanallahil azim. Kan? Ayat tu. Subhanallahil azim. Apa? Wa bihamdi wa zinata arshi wa ridha nafsi wa midada kalimati. Baca kalimah tersebut, Nabi kata baca 4 kali atau 3 kali, menyamai dengan segala amalan dan juga bacaan yang kau baca semenjak tadi hingga sampai sekarang. Ini cara tuan-tuan dipanggil untuk kita nak memperdapatkan balik masa-masa waktu kita yang luput tu. Pendapatkan dengan amalan yang sedikit tapi pahalanya banyak. Dipanggil al-amal yasira ma'al ujur kathira. Amalan sikit dan mudah tapi pahalanya banyak. Baik. Tiba-tiba, tengok balik. Tiba-tiba kita tak buat juga. Lepas tu mati. Bila mati, kan? Tengok. Nescaya engkau berkata engkau pada esok hari kiamat, di kiamat nanti, engkau kata apa? Maka kembali olehmu Tuhan, akan kami hantar balik kami ke dunia ini. Itu bahasanya. Kan dalam ayat Quran disebut Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Kan ayat yang kita dah baca dalam surah Sajdah. Rabbana absarna wa sami'na farji'na, hantar baliklah olehmu akan kami ini ke dunia, na'mal salihan, kami nak beramal soleh. Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab pada masa tu bila kita pergi di sana, harta tak ada guna dah, anak bina tak ada guna dah, kan? Pangkat jawatan tidak ada manfaat, tidak ada guna apa dah pada masa tu. Yang nak guna tengok ada amalan. Tengok-tengok kita tak ada amalan. Bila tengok tak ada amalan, Allah, apa-apa ni, maka kita pun minta batal balik. Rabbana absarna, kami dah tengok. Wasami'na, kami dah dengar. Farji'na, hantarlah balik kami ke dunia ini, na'mal salihan, kami nak beramal soleh. Itu satu ayat. Dalam ayat yang lain juga Allah SWT menceritakan bagaimana orang yang telah mati minta dekat Tuhan, hantar balik ke dunia. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ayat tu kan. Hei Tuhanku, irji'uni, kembalikanlah aku ke dunia ini, la'alli a'malu salihan, mudah-mudahan aku dapat beramal salih fima taraktu, aku tinggal dulu. Aku tinggal dulu di dunia dulu. Masa hidup dulu aku tak sibuk nak beramal, dia sibuk ke lainnya, kan? Dia sibuk memancing, dia sibuk main badminton, dia sibuk ketum beramal, tak? Bila mati masuk dalam kubur, kita minta dekat Allah Subhanahu wa ta'ala nak datang balik. Maka Tuhan kata apa? Kalla, bahasa kita cakap, tidak sama sekali, tak boleh balik lah. Inilah, ambil kesedaran, ambil peringatan. Ketika kita hidup dalam dunia ini, ngaji, kemudian berikutkan dengan amal, insya-Allah kita berbahagia, bertua, selamat di akhirat kelak. Kalau mengaji saja tidak beramal, tak selamat. Begitu juga kalau beramal saja tidak mengaji,
pun tak selamat juga, kerana amalan dengan tidak ada ilmu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi himpunkan dua-dua sekali, mengaji, belajar ilmu dan beramal dengan dia, insya-Allah dapatlah kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat, kelepasan daripada azab siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi apabila seorang itu meninggal dunia, dia sampai di sana dah, lalu dia minta balik nak kembali ke dunia, apa orang jawab? Tengok, dia kata, supaya kami beramal akan amal soleh yang lain daripada amal yang telah ada kami beramalkan dia dulu. Nak minta lagi, maka apa dijawab? Tengok, maka dikata bagi engkau, dikata bagi engkau tu maksudnya dikata daripada pihak malaikat. Jadi malaikat jawab balik kepada permintaan engkau ni, kembalikan balik, hantar kami balik, pulangkan kami balik ke dunia ni, kami nak beramal. Malaikat kata apa? Ya ahmaq. Apa makna ahmaq? Segi kata silap pula, ya Ahmad dan Ahmad, maksudnya orang bodoh. Dia tak terjemah lah, sebab bila kita sebut bodoh tu nampak kecil sangat. Kalau kita terjemah maksudnya ya Ahmad, orang bodoh, tu bahasa kasar. Kalau bahasa lembut sikit, ya Ahmad, orang yang tak ada otak. Maksud asalnya ahmak ni orang yang tidak berakal, maksudnya orang yang bodoh. Orang yang tak berakal, yang tak ada akal, kau tak terfikir ke mana? Bermula engkau tu dari sana lah, yakni dari dunia. Engkau datang, hang mai daripada dunia, nak minta balik ke dunia. Itu seolah-olah bahasa kita cerdik kan aku ni. Tu malaikat kata, bermula engkau dari sana lah, yakni dari dunia. Engkau datang, kan, maksudnya apa? Engkau datang daripada dunia ke sini nak minta balik ke dunia. Tak boleh dah, kan? Jadi seolah-olah kata gini, kenapakah engkau nak kembali balik ke dunia sedangkan engkau ni baru saja sampai di akhirat? Boleh dah balik dah? Tak boleh balik dah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian, saya nak kongsikan sikit dengan tuan-tuan puan-puan, kan, di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan COVID ini dan juga musibah yang lain. Apa rahasianya, tuan-tuan? Cuba kita tengok dan cuba kita fikir. Umat-umat yang dahulu, mereka umur mereka panjang, kan, 1000 tahun, 900 tahun, 700 tahun, beratus-ratus tahun. Berbeza dengan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adat kebiasaan umat Nabi Muhammad ni antara 60-70 ya. Kalau yang lebih itu tak banyak dah. Sebagaimana dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'maru ummati baina 60 wa 70." Ada riwayat menyebut hasadu ummati baina 60 wa 70. Umur umatku ini antara 60-70 ya. Itu Nabi sebut. Riwayat yang lain Nabi sebut hasadu ummati. Hasad maksudnya masa menuai umat aku ini ialah antara 60-70.
kita tidak menafikan ada orang yang hidup 80, 90, bahkan sampai 100. Tapi umat Nabi Muhammad asalnya tak ada sampai 200 tahun. Nabi kita sendiri pun 63 tahun, 60 lebih, antara 60 70 tilik pada umur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian, cuba kita fikir, kalaulah umur kita 70 tahun, tanya berapa tahun kita beramal? Siapa yang mula beramal daripada umurnya 15 tahun? Tak ada kan? Kalau ada pun tak banyak. Baik, yang betul-betul beramal umur 15 tahun, 20 tahun, tak ada. Sebab umur 15 tengah dah meloncat ni, sokan sana, sokan sini kan. Umur 20 tengah dah gila mutu. Gila mutu kan, gila kereta. Celah mana nak beramal, celah mana nak mengaji? Umur 30 dua galut cari duit nak menikah kan. Umur 40 20 kursus sana kursus sini nak naik pangkat. Masa mana kita nak beramal? 60 tahun, 65 baru pencen. Masa pencen tu kot baru nak dekat masjid. Sampai 70 mati be. Dan beramal sungguh 5 tahun ya. Dengan 5 tahun kita beramal cukup tak tuan-tuan? Dengan kita nak hidup di akhirat lama? Tak cukup. Bila tak cukup, Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan kita ini, dia mengetahui bahawa hambanya lemah, tak kuat dalam beramal. Tengok, kita kalau kita beramal pun mungkin kita buat yang fardu saja, sunat tahu kita pergi 5 waktu saja yang kita buat. Lepas tu orang panggil sembahyang sunat, kita tak buat dah. Tukar-tukar buat, tukar-tukar ada. Itu pun yang 5 waktu sabit wajib ya. Kalau tak wajib, pakai tak buat dah kan. Sebab tu kata ulama, kalaulah Allah Subhanahu wa ta'ala bagi pilih sembahyang 5 waktu ni antara boleh buat atau tak buat, tuan-tuan nak pilih mana? Majoriti akan pilih tak buat kan. Sabit wajib tu lah kita buat dah. Kalau tak wajib, bagi kita tak buat dah. Maka bila kita kekelit balik, Allah, pahala kita, amalan kita dalam 60 tahun, kalau kita hidup 70 tahun tu sikit ya, tak banyak. Maka bila tak banyak, sikit dan puan-puan, Allah dengan kasih sayangnya, limpah kurnianya, dia datangkan kepada kita musibah. Sebab apa? Sebab datang musibah kita dapat 3 faedah. Tuhan datangkan COVID ini, kita dapat 3 faedah kurang. Sekurang-kurangnya dapat 3 faedah. Faedah yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala mengkifaratkan dosa-dosa dan kesalahan kita. Cuba tuan-tuan bayangkan, umur kita 40, tengah sibuk tu cari reta kan. Celah mana nak bertaubat daripada dosa? Tak dan, astaghfirullah, tak dan. Umur 50 kan, duk sibuk lagi nak cari reta, nak cari itu, cari ini, naik pangkat. Celah mana kita nak istighfar? Tak dan. Maka Allah Ta'ala datangkan penyakit, musibah, bala ke atas kita, mana supaya bala tadi mengkifaratkan, menghapuskan dosa-dosa dan maksiat yang kita lakukan, yang tak sempat kita bertaubat. Satu. Yang kedua, mana Allah Subhanahu wa ta'ala nak tad'if al-ujur. Maksudnya Allah Ta'ala nak memperlipat gandakan pahala-pahala. Sebab Allah Ta'ala tahu kita pahala tak banyak. Jangan sebut tadi kan,
60 tahun pencen, barulah puluh nak beramal. 5 tahun, 10 tahun, banyak mana tak? Tuhan tahu kita ni pahala tak banyak sebab kita ni lemah. Hanya buat yang wajib saja, sunat tak buat, amalan-amalan yang lain tak sempat nak buat sebab sibuk, letih, begitu, begini dan sebagainya. Maka dengan kasih sayang Tuhan, Allah Ta'ala datangkan musibah, penyakit, dan kita sabar di atas penyakit ini. Allah Ta'ala bagi pahala yang lipat kali ganda yang banyak. Kan? Pahala kita yang sikit dulu dicampur dengan pahala ni banyak dilipat kali gandakan, dilipat kali gandakan, dilipat kali gandakan. Kan? Allahu Akbar. Macam yang kita kata di bulan Rejab ini, disebut dalam hadis, satu kebajikan dibuat dan satu kebaikan dibuat dalam bulan Rejab, pahalanya digandakan sehingga 70 kali ganda. Ada riwayat digandakan sehingga 100 kali ganda, sehingga 700 kali ganda, sehingga 1000 kali ganda. Allahu Akbar. Pahala kita yang sikit dapat banyak. Dan yang ketiga kita ringkaskan sahaja, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala nak mempertingkatkan, nak menaikkan pangkat dan kedudukan kita, darajat kita di sisinya. Ini musibah, patutnya kita kena terima kasih. Terima kasih ya Allah, Engkau datangkan musibah, bala, bencana ke atas kami, dan itu kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita lihat dengan mata kaca begitu, sebab apa? Itu je kemauan kita. Pahala tak banyak, dengan sebab kita dapat pahala banyak. Kita amalan tak banyak, dengan tu kita dapat pahala banyak. Bila amalan tak banyak, macam mana nak naik pangkat? Kerja tak banyak, kerja tak pulun, pangkat tak naik. Tapi bila pahala banyak tadi, dinaikkan pangkat lagi. Allah Akbar. Itu sedikit perkongsian, mudah-mudahan kita dapat manfaat. Hei anakku, hasil dulu. Wallahu a'lam. Allah Akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam alaihi. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya arhamar rahimin. Allahumma ahdina wa saddidna. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan kama ballaghtana Rajaban. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman mashkura wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama alaihi walhamdulillahi rabbil alamin.